Đi đi mày nhà. Takut dong. Sok. Oh, Oyen. Kejut Oyen. Itu pacak. Kejut si galoi pak ni. Galoi. Again. Habis itu gacul kayu gua. Apa dicari masuk rumah? Dengar tu, tinggal di dunia tengah ni. Woi, woi. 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 Đi mày câu này. Ừ. Mày ngon quá. Đi đi. Kita nak ambil tangan masing ke ke? Tangan masing tergantung. Untung dikit.